Hai, Assalamualaikum. Hai, saya Aisyah dari KL Royal dengan Event Planner. So, hari ni saya nak kongsikan kepada korang semua tutorial untuk buat hidden hantaran. Okay, before saya nak continue, saya nak bagi tahu because of right, ramai sangat yang tanya dengan KL Royal Event Planner macam mana buat hidden hantaran apa semua. And hidden hantaran dah become of like one of the trending hantaran masa kini. So, kita akan kongsikan tutorial-tutorial ni semua by episode. So hari ni saya akan kongsikan episod pertama hidden hantaran yang berkonsepkan simple and exclusive dan bertemakan warna rose gold dan juga off-white. Barang-barang yang kita perlu ada dan perlu gunakan ialah of course kain. So untuk hari ni saya gunakan kain satin. So satin ni korang boleh guna any satin. Cuma yang ni saya guna yang satin agak berkualiti sikit. Dan warna rose gold. Sebab kita punya tema warna rose gold kan. So saya pilih warna rose gold. Kain satin ni ukurannya, anggarannya yang ini saya pakai dekat 1.5 meter dan bidang 45. Kalau korang pakai bidang 60, korang boleh pakai 1 meter sahaja. Tapi kalau bidang 45, kena lebihkan sedikit. Kalau nak ikatan dia lebih banyak, lagi lebih korang kena lebihkan kain dia lah. Mungkin 2 meter atau 2.5 meter. Bergantung pada saiz kotak juga. So untuk kali ni saya pakai kotak kasut Nike sahaja. Untuk kotak ni bergantung pada saiz yang barang yang korang nak masukkan. Kalau barang tu besar, so kotak pun perlu besar lah. Kalau barang kecil, bolehlah pakai kotak kecil. Dan apa sahaja jenis kotak korang boleh gunakan. Biasanya untuk customer saya akan pakai kotak cake lah. Cuma kali ni sebab buat tutorial untuk korang semua, so saya pakai apa yang ada je lah. Depends pada korang nak pakai kotak yang macam mana, as long bersesuaian dengan barang-barang yang nak gunakan. Okay? Dan selain daripada tu, hiasan. Saya akan gunakan hiasan bunga. So untuk kali ni saya pakai dua jenis bunga. Satu bunga hydrangea, satu lagi bunga lili. Bunga ni saya dah potong siap-siap. So korang boleh potong ikut ukuran saiz yang korang nak. Dan pakai ikut berapa banyak yang korang nak pakai. Kalau korang rasa macam nak hias bunga banyak, so boleh lebihkan. And then saya tambah sedikit aksesori lain, daun-daun macam ni lah. So untuk kali ni saya pakai bunga semua bunga artificial. Dan seterusnya saya gunakan jarum peniti. So kalau macam korang buat untuk hantaran nanti, biasanya kalau untuk customer saya akan pakai hot glue gun lah, supaya lebih kukuh. Tapi kalau tak pandai, boleh gunakan jarum peniti saja. Dan selain daripada tu, saya gunakan aksesori lain. Macam ni saya pakai pearl chain untuk saya tambahkan lagi keeksklusifan hantaran sebut. So kotak ni kena dalam keadaan yang sengit lah, untuk sengit macam ni dan berada di kawasan yang agak tengah-tengah. Dan kemudian korang kena ukur dulu untuk pastikan dia boleh dapat ikat and then center lah. Okay, kalau macam saya selalunya saya akan ukur dulu macam ni. Lepas tu baru korang betul-betul buat untuk pastikan yang belah sini dengan belah sini boleh ikat. So macam ni maknanya boleh ikat lah. Okay, so baru kita betul-betul kemaskan dia. So yang sebelah sini, bucu ni tadi, bawakan ke sini. Dan pastikan tarik tegang. Sebab kalau kita tak tarik tegang, nanti pembukaan dia ni tak rata dan dia akan nampak macam bodoh dan tak kemas. Kalau pakai hot glue gun, boleh gum. Kat bahagian atas ni, bahagian sini semua boleh gum. Okay, ambil jarum peniti dan gunakan supaya dia tak bergerak. Kemudian ambil yang belah sini, yang sebelah sini, bawakan ke sini. Dia juga ambil bahagian kiri dan kanan yang belah ada nampak lipatan, garisan lipatan ni, kemudian pinkan. Suatu pin tu make sure dia tegang lah supaya dia nampak kemas. Yang bahagian hujung kiri dan kanan ni kita boleh ikat. Dan
basic. Ini rupa dia eh. So kalau tak tegang, korang akan nampak dekat bahagian tepi-tepi ni dia akan nampak macam lipatan-lipatan dia tak sama, tak sekata. So bila dia tegang, baru kita akan nampak dia punya permukaan ni semua rata. So bahagian atas pun sama, kena make sure dia rata. Okay, so bila kita dah ikat ni tadi, yang ini bergantung pada citarasa masing-masing. Kalau rasa macam nak biarkan je, so kemaskan je lah macam ni. Kemaskan and penitikan supaya dia tak lari. Kalau ada lebihan-lebihan ni, nanti gunting lah, kemas lah. Okay. So macam ni, saya just buntingkan je. Okay. So yang ni saya lebih prefer biarkan ikatan dia terlepas macam ni. Okay, so kita nak pergi untuk bahagian hiasan pula. Okay. Cara nak hias pula, pilih dekat bahagian permukaan yang kurang nampak kemas lah. Maksudnya kalau macam ni kan ada lipatan ni, so korang letakkan bunga tu di bahagian tu supaya dia boleh menutupi mani yang macam kurang nampak cantik lah. Kat sini saya pakai dua bunga lili. Bunga ni bergantung pada korang lah, tapi tips dia kalau nak nampak cantik hiasan kita, pastikan kita ada combination dua size bunga. So maknanya satu bunga pakai bunga besar, satu lagi pakai bunga kecil. So kalau kita ada combination, dia akan nampak kontra lah, nampak cantik. Okay, so yang ini biasanya hiasan bunga ni saya suka pakai gum, tapi ni sebab saya tak pakai hot glue kan, so saya just letak-letak je lah. Okay, kemudian yang ni bunga hydrangea tadi saya letak di bahagian sini. Hiasan gold change ni supaya dia nampak lagi eksklusif. Gayakan dia dengan penggayaan macam rantai. Okay, so inilah hasil dia selepas kita dah hiaskan dengan hiasan bunga dan juga pearl yang kita dah gayakan untuk nampak eksklusif. So bolehlah korang cuba di rumah nanti untuk buat hidden hantaran sendiri yang berkonsepkan simple tapi nampak eksklusif dan bertemakan warna rose gold dan juga off-white. Okay, so jangan lupa subscribe YouTube channel kita KRO Diamond Planner untuk korang ikuti lagi episod-episod seterusnya yang saya akan kongsikan lagi tutorial-tutorial hidden hantaran yang seterusnya. Okay, selamat mencuba. Thank you. Bye. Assalamualaikum.